Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kamu semua bersama dengan saya Ustazah Hidayah, guru matematik anda. Kali ini saya akan terangkan matematik tahun 1. Kita akan mulakan dengan jilid 2 iaitu tajuk unit 3 pecahan. Baiklah. Sekarang ini saya minta awak semua pandang pada kertas yang saya pegang ini. Dalam kertas ini, awak bayangkan kertas ini ialah sebiji kek. Okey, kek awak berwarna biru dan berbentuk segi empat tepat. Kemudian awak bahagikan kek kepada dua bahagian yang sama besar. Okey, kemudian awak lipat lagi untuk membentukkan empat bahagian sama besar. Jadi di sini awak telah hasilkan empat bahagian untuk kek. Okey. Saza dah buat garis set ni dan dia akan jadi macam ni. Okey, di depan ni contoh awak dah potong kek 1, 2, awak dah potong ada 4 bahagian. Kemudian awak nak bagi kepada kawan awak. Okey, nak bagi kawan awak, nak bagi seorang. Jadi seorang tu awak nak bagi 1 bahagian. Jadi bahagian yang berwarna merah ini, yang Saza lorekkan ni, yang ini awak bagi kepada kawan awak. Potong, bagi kawan awak. Okey, jadi di sini bagaimana cara kita menulis pecahan? Ini berapa bahagian? Satu bahagian daripada berapa bahagian semua? 1, 2, 3, 4. Okey, daripada ni maksudnya bahagian yang asal ada berapa? 1, 2, 3, 4. Daripada 4 bahagian. Okey? Jadi satu bahagian yang berlorek, satu bahagian daripada empat bahagian. Bagaimana cara menulis? Cara menulisnya ialah 1/4. Okay? Perkataan satu ini ialah satu bahagian yang awak potong tadi. Empat ni apa? Empat ni bermaksud semua bahagian di dalam kek awak. Yang ini awak potong. Awak potong satu bahagian nak bagi kawan. Okey, potong untuk beri kepada rakan. Kemudian empat ini merujuk kepada keseluruhan bahagian, semua bahagian. Jadi mudah sahaja, yang pastinya tengah-tengah pasti ada perkataan per. Okey? Jangan tinggalkan perkataan per, dan per dengan empat ini dia rapat. Murid-murid, sekarang saya akan tunjukkan cara yang kedua. Contoh yang kedua, awak tengok. Baiklah murid-murid, saya akan tunjukkan contoh yang kedua. Di depan awak, awak nampak ada sebiji kek berwarna oren. Mungkin carrot cake. Okey, sekarang ni carrot cake ni saya potong kepada dua. Di tengah-tengah saya potong. Jadi bila saya potong, satu bahagian ini saya nak berikan kepada jiran, bahagian yang berlorek. Bila awak nak berikan kepada jiran, berapa bahagian? Satu bahagian daripada berapa? Daripada dua. Okey? Jadi, untuk tulis dalam pecahan, 1/4 berapa? Asal ada berapa bahagian? Ada dua. Okey? 1/2. Okey, 1/2 juga dikenali sebagai ni. Awak bahagikan dua. Bila bahagi dua, kita panggil separuh. Separuh bahagian, potong separuh. Bila kata potong separuh, inilah separuh. Separuh bermaksud 1/2. Okey, nak perkataan lain bagi 1/2 juga ialah setengah. Okey, jadi untuk pecahan ini kita boleh sebut pecahkan kepada separuh, pecahkan kepada setengah, bahagikan kepada separuh. Setengah bermaksud dia sama dengan 1/2. 1/2 ada dua perkataan lain, iaitu separuh dan setengah. Yang ini awak perlu hafal. Seterusnya, awak tengok pada kek yang warna merah ni pula. Mungkin kek strawberry. Okey, untuk kek di sini saya dah pecahkan kepada empat bahagian. 1, 2, 3, 4. Okey, saya dah potong kepada empat bahagian. Saya dah potong. Selepas dah dipotong, okey, ustazah nak bagikan satu bahagian kepada kawan. Bila satu bahagian kepada kawan, jadi kek ini akan kurang satu bahagian belorek ini. Betul? Satu bahagian ini saja kurang sebab kita nak bagi kat kawan. Okey, jadi sekarang ini satu bahagian ini adalah 1/1/4. 1, 2, 3, 4. 1/4.
Okey, 1/4, nama lain bagi 1/4 ialah suku. Yang ini awak perlu hafal ya, 1/4 sama dengan suku. Okey, suku bermaksud 1/4, 1 daripada 4 bahagian. Okey, baiklah, seterusnya awak perlu ingat perkataan yang ketiga, iaitu bila Zara berikan 3 bahagian pula. 1, 2. Okey, Zara lorekkan lagi bahagian yang kedua, kemudian bahagian yang ketiga. Okey, sekarang nak bagi kat jiran, tak nak bagi kepada 3 jiran pula, 3 buah rumah. 1, 2, 3. Jadi ini ialah 3 per berapa? Asal per berapa? Asal dia ada 4 bahagian, 3/4. Okey, 3/4, perkataan lain, nama lain bagi 3/4 ialah 3 suku. Okey, ini awak perlu hafal. 3/4 sama dengan 3 suku. Okey, 3 je perkataan yang awak perlu hafal pada hari ini, 3 bahagian 3 bentuk. Okey, jadi yang pertama sekali awak perlu tahu 1/2 ada perkataan lain iaitu separuh dan setengah. Okey, untuk yang kedua, 1/4 sama dengan suku. Yang ketiga, 3/4 sama dengan 3 suku. Okey, selepas ini mungkin awak boleh praktikkan di rumah. Bila awak ada kek, tak kisahlah bentuk bulat ke, bentuk petak ke, segitiga mahupun, awak boleh praktikkan. Contohnya, mama saya nak potong separuh kek beri kepada rakan saya. Ataupun, mama saya hendak potong setengah. Mama saya hendak potong 1/2 kek dan diberikan kepada rakan saya. Okey? Jadi itu semua adalah konsep pecahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.